what up guys, welcome back to another video. Hari ni saya nak pakai manager Ragnik. Formation dia 4-3-3 dengan full Manchester United punya squad. Disebabkan MU dah ada manager baru, Eric tu. So, ni last kita akan pakai Ragnik. Okay, let's go. Okay, ni dia manager Ragnik. Saya baru dapat dia. Lepas tu dia daripada Jerman eh. Formation 4-3-3. Yang before this 4-2-1-3, tak silap saya. Tengok sikit. Okay, build up dia short pass. Defensive style dia all out defense. Pressing dia aggressive. Aggressive ni sedap eh pakai. Okay, Ronaldo kita buat super sub untuk main second half. Okay, kita terus dengan first match kita. Kita akan berlawan dengan siapa? First opponent kita, Barcelona 1106. Tengok dia full Barcelona. Okay, full Barcelona. Ui, dia ada Aguero eh. Ni Aguero Barcelona ke apa ni? Ui, silo, silo. Maguire, mantap. Okay, let's go Robson. Mantap Sancho. Beckham. Curl, tak jadi. Beckham. Ay, offside. Depan sangat Beckham. Ni dia lah, Maguire. Mantap Maguire. Mantaplah Maguire. Maguire dalam pass memang tak boleh nak dinafikan lagi. Memang padu. Sini, sini, sini. Okay, let's go Rashford. Sancho. Sancho. Alah, tak jadi pula double touch. Oi, terus try. Eh, Maguire. Maguire B Maguire eh. Dia pergi biar je bola tu. Mai kaki try open ni. Mantap. Let's go Sancho. Bolan. Shoot. Hey, tak gol. Okay, mantap. Rashford dapat lagi, dapat lagi. Okay, dia terus buang bola eh. Hey, 0-0 untuk first half. Kita masukkan Pak Dodo kita terus. Tak payah nak tunggu minit 60. Kita masukkan Pak Dodo untuk super sub. Okay, mantap. Ke Ronaldo terus. Ronaldo, let's go ke depan. Mantap. Shoot. Oi, tengah. Let's go. Hey, bye. Dua kali save. Kurang ajar Ronaldo. Kenapa dia bagi kat situ? Dua-dua tengah pula tu. Maguire. Okay, mantap. Pogba. Let's go Ronaldo. Pusing. Shoot. Let's go. Oi, dia kena ada Ronaldo juga untuk second half. First half tadi tak menjadi pula senyum for line. Eh. Macam tu pun dia kira tak tangkap ke? Okay, mantap. Pak Dodo. Let's go, let's go. Let's go. 2-0. Ronaldo masuk second half memang padulah. Dia memang king of comeback ada. Allah, lambatnya. Aduh, habis. Ui, terus shoot. Padahal dia boleh dribble sampai depan sikit tu. Maai. Okay. Rashford, speed. Pak Dodo, tanduk. Okay, Pogba. Robson. Kita bagi Beckham. Beckham, curl. Ay, tak gol. Dah sedap lah tu. Tapi itulah, badan dia tak standby. Okay, sini. Ah, habis dah. 2-0. 2-2 gol daripada Ronaldo. Okay, kita main next game. Okay, second opening. Kita akan jumpa dengan Manchester United juga eh. Terus keluar. Okay, ke Folan terus. Let's go Folan ke depan. Alah, Sancho ni dia tak adil lah. Asyik tidur je dia. Let's go, let's go, let's go. Kejar. Irwin. Nice, interception daripada Irwin. Okay, let's go counter attack.
Mantap, mantap. Bagi Beckham. Let's go Beckham. Beckham score. Ya Allah. Penuh nafsu saya shoot. Kenapa sampai full macam tu? Wey, Greenwood dia nak curl eh. Sabar-sabar. Wan Bissaka laju sikit. Mantap. Bagi sini. Ada skull pula. Jangan shoot. Hey, seram tu kalau Ronaldo shoot lepas tu. Alamak, lepas macam tu je. Hai, silap, silap, silap. Okay, Chun, Folan. Rashford. Nice. Let's go, Folan. Pusing. Masuk. And shoot. Kita kejar balik. Satu sama. Nanti second half, kita terus masuk Ronaldo. Ui, true dia maut, bye. Nasib baik ada De Gea. Padu pula dia punya true tadi. Aduh, kena Ronaldo dia pula. Hai, Ronaldo dia beraksi. Ronaldo saya tak beraksi lagi ni. Let's go. Ronaldo. Mantap. Dua sama, dua sama. Ronaldo memang buat comeback punya ni. Let's go. Ronaldo. Pusing. Hai, ada skor pula. Kalau tak go sama macam tadi tu. Chun. Sancho. Ronaldo. Alah. Santai, santai, santai. Aduh, salah. Lambat, lambat, lambat. Patut saya terus cross tadi. Last minute goal. Last minute goal. Let's go, let's go. Ronaldo. Pusing. Last minute goal. Ai. Ui, dah sedap lah tu. Keeper dia De Gea lah. De Gea memang susah lah. Okay, kita buat corner subasu. Let's go. Dapat. Alah, macam mana boleh ada player dia pula. Seri dua sama. MU versus MU dua sama. Eh, sayang lah yang last tu tak gol. Kalau tak dah sedap dah. 3-2 dah tu. Oh, Jason menang banyak daripada tadi saya menang. 65. Kita main next game. Barcelona 1571. Ush, gila. Corner subasu. Dari tadi tak jadi ni. Harap-harap ni jadi. Sancho. Alah. Tak boleh nak tanduk lah player saya. Beckham je tadi tanduk okey. Lain semua tinggi. Okay, Messi, Messi, Messi. Oi, bahayalah Messi dia. Gentle. Okay, let's go. Folan. Pusing. Shoot. Ui, tengah pula. Ya Allah. Keluar, keluar, keluar. Eh, tak keluar pula dia. Mantap lah Shwat. Bagi sini. Okay, let's go. Pogba, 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 Pogba. Mantap. Pogba lari. Pusing belakang. Masuk dalam. Hai. Susah, susah. Okay, nice Lindelof. Eh, jangan gaduh, jangan gaduh, jangan gaduh. Pak Dodo. Try pusing. Terus shoot. Keeper dia cekap, Mat. Pak Dodo terus. Let's go. Shoot. Ai. Macam mana ada kulit pisang kat situ. Dah stylo lah tu. Okay, mantap. Sini. Okay, let's go. Ronaldo. Eh, hey, ya Allah Rashford. Kenapa kau patah balik? Ronaldo dah passing dah tu. Habis, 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 habis. Habis.
Hei, Rashford. Seriuslah Rashford. Patut saya terus shoot je. Habislah. Hei, 2-1. Hei, kau nampak yang ujung tadi? Rashford boleh patah balik pula. Kau tak dah kosong saya dah bagi kat dia tu. Tambah-tambah, next game kita ada lagi. Barcelona lagi, please tolonglah. Arsenal, the Gunners. Full Arsenal. Okay, kacuk. Let's go. Ni kau tak menang kat, saya tak tahulah. Oi, nasib baik. Nasib baik dia tak tening. Let's go, fall line. Mantap. Sini. Okay, nice. Sancho, Sancho. Let's go. Let's go, Rashford. 1-0. Go daripada Rashford. Haa, reti pun nak lari ke depan. Tadi lari patah balik. Ya Allah, kena tolak macam tu. Habis. Let's go, keluar keeper. Nah. Teknik ancaman kita berjaya. Nasib baik tak chip dia. Kalau chip tu habis, goal lah tu. Let's go, fall line. Fall line situ. Mantap. Ayy, tak score pula, tak nak goal pula dia. Salah passing. Salah passing. Nasib baik tiang. Mantap tiang ikonik. Pak Dodo pusing. Masuk. And shoot. Aduh, ada defender. Sikit lagi nak shoot tu. Terus ke Ronaldo. Mantap. Pusing. Penalti. Pak Dodo kita dah diving. Let's go. Dapat penalti. Pak Dodo kita nak score. Pandai pula dia berlakon sini. Asal Irwin ambil. Kita nak Pak Dodo. Okay, let's go. Pak Dodo selalu bagi tengah kuat-kuat. Kita try bagi tengah. Pancing. Kita bagi sana. Saya dah tahu dah. Dia mesti nak ke tengah lah tu. Okay, terus Mike. Nampak. Terus keluar game. Terketar-ketir dengan Pak Dodo saya. Boleh berlakon dia. Nasib baik dapat penalti tadi. Yes, you win. Okay, naiklah 1-5, 1-9. Okay, kita dah dapat 6K point. Okay, Pogba Irwin minta gaji. Kita bagi je, tak payah cakap banyak. Pogba pun perform gak, dia punya passing tadi. Okay, cuy, management skill semua dah dapat. Alright, kita kutip dulu. Lepas tu minggu depan dah update ni dah update eFootball 2022. So korang coin dengan GP takkan hilang. eFootball point tu pun takkan hilang. So korang boleh simpan korang punya coin match day tu untuk spin dekat eFootball 2022. Okay guys, itu saja video saya untuk hari ni. Kalau korang suka video saya, macam biasa, korang boleh like and share. Kita jumpa dekat next video. Bye bye.